Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sekarang berada di Jalan Ledang 25 mana Bukit Tiram. Kita jom ke Bob Sate Padu Bukit Tiram. Ada senarai harga. Sebelum you sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan kepada semua perkembangan dan bantu-bantu sahabat dalam perniagaan. Bob Sate Padu Bukit Tiram. Sate apa bang? Sate daging. Sate daging? Ya. Daging apa? Ini daging batang pinang kita pakai. Lembu eh? Daging lembu. Batang pinang eh? Kita ada ayam, daging ayam dengan kambing lah. Ni Brother Bob eh? Yes. Cakap Bob dia badan memang semangat lah. Brother Bob. Okay. Buka berapa bang? Saya start buka 5.30 sampai 10 malam. 5.30 sampai 10 malam lah. Ada cuti kan? Ha? Ada cuti ke? Tak ada. Cuti setiap hari Ahad. Ahad cuti? Haa. Okey. Ahad cuti. Ahad cuti. Okay, ni daging apa? Daging lembu. Oh, ni daging lembu kan? Kambing ni je. Kambing ni je. Cocok apa bang? Cocok harga RM1. Ayam daging sama harga. Oh, sama harga? Kalau kambing RM1.3. Oh, kambing RM1.3 eh? Haa. Mahal sikit eh? Mahal sikit lah. Sebab kita dapat daripada supplier pun mahal. Ya, daging pun. Ayam sikit eh? Ayam sikit. Brother Bob eh? Brother Bob sate. Daging kambing, ayam dan lembu eh? Daging kambing RM1.30. Daging lembu, ayam sikit bang eh? Ayam daging sikit. Ayam daging sikit. Satu malam berapa cucuk? Buat masa sekarang. RM1,000? Tak sampai lagi lah. Bawah main ratus lah. Ratus lah. Paling tinggi pun dah 500 lah. Okey. 500. Zaman-zaman macam ni kan? Jual full time ke? Jual full time. Oh, full time? Agak bagus. Macam dulu kerja. Lepas tu dah berhenti. Oh, dah berhenti. Memang buat full time jual sate lah. Sebenarnya saya jual sate dengan western. Oh, western eh? Western pun saya ada buat. Western ada buat eh? Tapi western kita stop sekejap sebab PKP eh. Ya. So kita buat sate je lah. Ada pengantaran ke tak? Ada. Oh ada eh? Ada pengantaran. Setiap area Tiram ni RM3 je kita charge. RM3? Kita cover semua area Tiram. Tiram lah? Pakai Grab ke sendiri? Tak, sendiri. Oh sendiri. Okey. Sahabat-sahabat boleh dapatkan sate di Jalan Ledang 25 bang eh? Ledang 25. Taman Bukit Tiram. Poliklinik Rosyati. Berhadapan dengan ni. Kedai Runcit Iba Poliklinik Rosyati. Abang boleh kasi nombor telefon? Nombor telefon 017-722-7076. 722-7026 eh? 76. 76. Ada nombor kat depan tu kan? Ada. Okey. Sahabat-sahabat boleh buat order eh. Ada pengantaran area Pekan Tiram RM3 bang eh? RM3. Ada minimum ke order? Tak ada. Tak ada. Pengantaran tak ada eh? Tak ada. Janji bayar RM3 antahlah ya tak? Ya betul. Kita nak senangkan orang. Sekarang dah tak boleh fikir banyak sikit eh. Bayar servis. Pengantaran banyak bang? Pengantaran di tak tentu bang. Tak tentu juga. Average? Average biasanya dalam bawah 10 lah. Bawah 10? Lebih sebab malam eh? Sebab malam eh? Tapi susah. Kadang-kadang banyak bang. Yang bakar seorang eh? Bakar seorang. Kena kumpul satu lah eh, time. Sahabat-sahabat boleh call dulu eh. Buat tempahan. Untuk pengantaran. Ni rider saya. Sahabat-sahabat ni rider pastikan pengantaran sate ni rider dia. Nama apa bang? Ya. Nama siapa? Nama saya Azhar. Cik Azhar. Staff saya. Ni rider eh. Ya. Belum otai lagi kan. Ya, bungkus kuah eh. Kuah. Taruh siap-siap dah. Oh, ready ah. Okey. Senang eh.
sahabat-sahabat boleh kongsikan maklumat-maklumat sahabat-sahabat kita jual sate di Jalan Ledang 25 nama Bukit Tiram. Sahabat-sahabat like, subscribe dan share, kongsikan. Sate apa ni? Dari? Sate daging. Sate daging eh? Daging kita pakai batang pinang lah. Oh, maklumat-maklumat sahabat-sahabat daging batang pinang bang eh? Batang pinang lah. Kalau hari biasa anggaran berapa bang selalu? Di jangka 1000 boleh dapat eh? Tak dapat juga. Tak dapat juga. Kalau boleh tinggi pun 500 ah. 500 juga eh? 500 cucuk. Kalau lepas PKP boleh lepas eh? Kalau yang sebelum ni boleh dapat kan 600 700. Okey. Okay. Tapi cucuk sendiri kan semua kan? Ha, semua buat sendiri. Oh, okey okey. Mana besar ni? Daging 50 dan 50. Oh, daging 50. Daging 50, ayam 50. Ha. Oh, banyak. Banyak. Boleh, boleh. Untuk permulaan boleh ni. Tak payah. Sahabat-sahabat, ini untuk acara pemanas badan eh. Review sate Abang Bob. Daging 50, ayam 50 bang eh. Ha. Eh, sahabat-sahabat boleh like, subscribe dan share, kongsikan Abang Bob. Sate di Jalan Ledang 25, Taman Bukit Tiram, Johor. Ini Toki eh. Big Boss, Big Boss. Oh, Big Boss. Assalamualaikum, Big Boss. Assalam. Minyak ke apa? Minyak bang? Minyak campur air bang. Minyak campur air. Kita nak bagi dia naik api eh. Api ya. Berapa minit bang sekali? Ni dalam 4 minit, 3 minit. 3-4 minit juga. 3-4 minit lah. Tapi dia tengok pada ni lah, kalau bara saja dekat 5 minit. Oh, kalau api. Main api so dia cepat sikit. Oh. Sate ayam, daging, kambing. Ayam boleh kambing dulu. Okey. Apa nak? Ini.
Sekejap ya kak. Aku ada dalam 2 minit macam tu. Okay. Oh. Tak apa, kak tunggu dah kereta. Nanti kita hantar. Siapa boleh like, subscribe dan share, kongsikan Brother Bob Sate di Jalan Ledang 25 Taman Bukit Tiram, Tiram Johor. Buka pukul apa? Buka 5.30. Buka 5.30 sampai 10 eh? Ya, sampai 10 malam. 10 malam. Hari H cuti. Oh, hari H cuti? Ya. Sebab boleh buat tempahan awal ni. Ada perkhidmatan penghantaran. Bang, sambil-sambil kipas Sati, apa harapan pada pelanggan-pelanggan? Harapan saya supaya bisnes saya ni berkembang majulah. So siapa yang customer yang berada area Ulu Tiram boleh datang try buat Sate Bukit Tiram. Okey, ada pengantaran eh? Kita ada buat pengantaran juga. Kita cover semua area Tiram. Mana Tiram eh? Sampai last Desa Cemerlang lah. Desa Cemerlang, okey. Okey, sahabat-sahabat like, subscribe dan share, sokong-sokong Brother Bob, Bob Sate. Like, subscribe dan share, kongsikan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.